sampai bertemu lagi kita dalam statement dah tahu ke belum tu. Assalamualaikum. Hari ni saya nak buat tutorial cara scroll TikTok hand free tanpa menggunakan jari. Tinggal cakap je. Contohnya untuk korang time korang tengah basuh pinggan, korang nak tengok TikTok, lepas tu korang nak scroll, korang tinggal cakap je. Pertama sekali, pergi dekat setting. Dekat setting ni korang scroll cari accessibility ni. Lepas tu korang cari voice control. Okay. Lepas tu korang turn on kan dia. And then korang custom comment ni. Korang tekan create. Korang tulis next. Next. Lepas tu panggil sini, tekan action ni, run custom ni, macam tu, save. And then run sini, cari TikTok. Okay, dah siap macam tu. Korang tinggal save. Then korang pergi dekat TikTok. Cepat. Oh, cakap next. Next. 10 pengikut teratasnya guys. Ambil 5 sampai 10 pengikut teratasnya guys. Seperti kakak Kevin, langsung follow ya guys ya. Aktif your combo combo sticker ya guys ya. Okay, itu saja dari saya. Sekian, terima kasih.